Okay, hari ni nak ajar korang buat air hot chocolate. Simple je. Ambil je hot chocolate korang. Any brand. Koyak kan? Look nice. Okay. Put inside your cup. Make sure semua masuk. Settle. Put aside. Ambil air. Isi sampai penuh lah kalau boleh. Okay, dah penuh. Okay, next. Sudu. Toaster. Air ni macam kat mana je. Kacau. Dan dah siap. Senang je buat air ni. Orang tak termasak pun boleh buat. Sedap je. Okay. Bye.